Kita nak buat apa hari ni? Kita nak makan lah. Dalam video ni, kita akan menyaksikan pelbagai makanan yang unik daripada pelbagai etnik seperti India dan China yang terdapat di dalam negeri Melaka bersejarah. Jom kita saksikan. Dalam video ini, kita telah merasai pelbagai makanan yang unik seperti chicken rice ball yang enak daripada restoran Hai Nam Ko, nasi daun pisang pelbagai rempah dan lauk daripada restoran Selvam, dan juga mi sup lembu tangkap. Ya, sup lembu tangkap. Semuanya terdapat di Bandaraya Melaka yang bersejarah ini. Sebelum itu, marilah kita menonton montaj perjalanan kami ke restoran-restoran tersebut.